الله أكبر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa adkhilna bi rahmatika fi 'ibadikas salihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan Tuan Imam, seluruh ahli jawatan kuasa masjid, muslimin dan muslimat sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi memberi umur yang panjang kepada kita, memberi kesihatan yang baik kepada kita, sehingga kita dapat menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai bekalan untuk kita bawa ke hari akhirat nanti. Muslimin dan muslimat sekalian, tajuk yang akan dibentangkan pada malam ini adalah berkaitan dengan amalan-amalan soleh, sambungan daripada minggu yang lepas. Ayuhal ikhwah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inna tulal umri khairun lil mu'min. Sesungguhnya umur yang panjang memberi kebaikan kepada orang yang beriman. Sebab apabila kita umur semakin panjang, ibadat kita semakin banyak, kebaikan kita semakin banyak, dia memberi kebaikan kepada orang yang panjang umur. Inna tulal umri khairun lil mu'min. Sesungguhnya umur yang panjang memberi kebaikan kepada orang yang beriman. Wa syarrun lil fasiki wal kafiri. Dan dia memberi keburukan kepada orang yang jahat dan kepada orang yang tak beriman. Sebab semakin banyak umur dia, semakin panjang umur dia, semakin banyak dosa, semakin banyak maksiat, maka dia memberi keburukan. Fal mu'minu yazdadu bitulil umri khairan wa ta'atan. Orang-orang mukmin akan menambahkan kebaikan dan ketaatan apabila umur mereka semakin panjang. Kan, semakin panjang semakin banyak amal, semakin panjang semakin banyak ibadah. Itu dipanggil orang-orang yang beriman. Innal mu'mina yaghtanimu al-awqata min al-umr. Sesungguhnya orang-orang yang beriman akan merebut dia ambil waktu tu daripada umur dia tu, dia rebut peluang, dia rebut umur dia rebut masa dia. Wa yantahizul lahazati min al-hayah. Setiap detik yang dilalui olehnya digunakan sebaik mungkin. Katakanlah dalam satu hari ada 24 jam, kan, darab dengan minit kan. Jadi maknanya setiap saat, setiap detik, setiap minit, setiap jam yang berlalu tu dia gunakan pada perkara-perkara yang kebaikan. Fi ta'atin wa zikrin wa tadabburin wa fikrin. Digunakan untuk melakukan ketaatan, untuk berzikir, untuk mentadabbur, untuk mencari idea. Taziduhu imanan wa tasliman wa ta'atan wa amalan. Dan akan menambahkan lagi iman, penyerahan diri kepada Allah, ketaatan kepada Allah, dan amalan yang soleh. Sebab umur yang panjang, dia boleh buat benda-benda yang baik. Tuba liman tala umruhu wa hasuna amaluh. Maka beruntunglah orang yang panjang umur dan orang yang baik amalan dia. Jadi maknanya orang yang baik amalan dia ditambah dengan umur yang panjang, dia memberi kebaikan kepada orang-orang yang beriman. Fal hayatul mamduhatul mahmudah. Adapun kehidupan yang terpuji, kehidupan yang baik, kehidupan yang yang terpuji lah kan, al-mahmudah. Hiya man yaghtanimu al-muslimu liyaddakhira fiha a'malan salihatan tanfa'uhu fil akhirah. Adalah orang Islam yang
menjadikan kehidupan dunia ni dia buat amal soleh, dia buat amal soleh, dia buat amal kebaikan, dia membuat kebajikan sebagai dipanggil apa? Dipanggil yadakhir, simpanan. Kalau siapa yang kerja dengan kerajaan ataupun swasta, kita masuk dalam apa dipanggil KWSP kan. Apabila kita pencen nanti, kita dapat stokor duit kan, katalah dalam 70,000, 100,000 kan. Jadi maknanya hasil daripada simpanan dia daripada muda. Begitulah juga simpanan dalam bentuk pahala. Dia disimpan, disimpan. Maka di hari akhirat, dia mati nanti, pahala tadi akan dapat stokor dia. Itu pentingnya kita faham bahawa dunia adalah tempat mencari bekalan sebanyak mungkin. Wal hayatul mazmumatul maqbuhatu, adapun kehidupan yang buruk, kehidupan yang tak bagus, kehidupan yang terkeji, hiya hayatul kuffari wal fusaq, kehidupan orang kafir dan kehidupan orang yang jahat. Allazina la yaziduhum tulu hayatihim illa khusranan wa hasarat, di mana panjang umur mereka ni menambahkan lagi kejahatan, menambahkan lagi kerugian, menambahkan lagi keburukan. Natijata ma amilu minal ma'asi was sayyi'at, hasil daripada apa yang mereka kerjakan, maksiat dan juga kejahatan. Jadi maknanya apa dapat kita simpulkan daripada mukadimah kita pada hari ini adalah umur yang panjang memberi kebaikan kepada orang-orang yang beriman, umur yang panjang memberi keburukan kepada orang-orang yang tidak beriman. Itu poin yang pertama kan. Ayuhal ikhwah, tua-tua dan puan-puan sekalian, wa minal a'malis salihati, di antara amalan-amalan soleh yang kalau kita buat boleh pahala, kalau kita tak buat tak boleh pahala. Jadi kita nak pahala tu. Ta'allumu adabil akli, kita belajar apakah adab makan. Dia adab makan itu sekalian, adab sebelum makan tu apa dia, adab semasa makan tu apa dia, adab selepas makan tu apa dia. Dia kena faham. Lil akli adabun fi syariatil islamiyyati wa hiya ala aqsam. Dia kata adab makan dalam syariat Islam ini ada beberapa bahagian. Awalan, yang pertama, adabu ma qabla al-akli, adab sebelum makan. Kalau kita buat boleh pahala. Awalan, yang pertama, waslul yadaini qabla at-ta'am, kita basuh dua belah tangan sebelum makan. Itu dipanggil sunnah. Hak selama ni saya perhatilah, kalau saya sendiri pun kan, kadang-kadang buka paip, basuh sebelah ke basuh dua belah? Sebelah kan. Bermula malam ini dah tahu ilmu, basuh dua belah, boleh pahala kan. Yang bagi waslul yadaini qabla at-ta'am, dia kata sayugialah kita basuh dua belah tangan sebelum makan. Bukannya basuh sebelah tangan, basuh dua belah. Liyakula biha wa huma nazifatan, kita makan sebelah tangan yang bersih, tapi dua-dua tangan kita tu bersih. Kita makan sebelah tangan kan, orang tak makan dua tangan kan, tak ada adab pula kan. Makan sebelah tangan, tapi tangan kedua-duanya dalam keadaan yang bersih. Li'alla yadurra nafsahu bima qad yakunu alaihima minal wasakh, supaya tidak memberi mudarat kepada diri kita sekiranya tangan kita itu tangan yang kotor. Jadi sebelum makan pastikan kita basuh dua belah tangan. Itu yang pertama. Yang kedua, min adabil akli as-su'alu 'anil ta'am idza kana dhaifan 'ala ahadin wa la ya'rifuh ay la ya'rifu naw'at ta'am. Disunatkan juga kepada tetamu. Kita kerja dalam rumah orang kan. Kalau Kelantan ni dia macam pelbagai jenis makanan dok. Katakanlah kawan kita daripada Johor datang ke Kelantan, kita jamu serabai. Tahu serabai kan? Tahu serabai kan? Okey, jadi orang Johor ni tak tahu ke apa serabai kan. Kita kata makanlah serabai ni. Disunatkan kepada tetamu tadi bertanya. Dia tanya kepada tuan rumah, apa serabai? Jadi tuan rumah kuatlah serabai ni gini. Dapat pahala. Tanya tu dapat pahala. Kan kalau kita pergi keluar daripada Kelantan, kita jumpalah makanan, katalah kita pergi ke Mesir lah ya, pergi ke Mesir kan. Satu makanan yang orang Arab makan dipanggil apa? Ta'miyah. Ta'miyah ni maknanya makanan roti. Dalam tu dia ada satu dipanggil kacang, dia macam-macam sayur lah dicampur kan.
Jadi kalau pertama kali kita pergi, apa dia ni? Jadi kita minta sebagai tuan rumah terangkan kepada kita apa itu takmiyah, kan? Jadi makna dia sunat bertanya kepada tuan rumah sekiranya kita tetamu yang baru yang kita tak kenal makanan tersebut. Apa dalil dia? Faqad kana Rasul sallallahu alaihi wasallam la ya'kulu ta'aman hatta yuhaddasa aw yusamma lahu fa ya'rifa ma huwa. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan makan makanan sehingga diberitahu. Mana Rasulullah minta gapo-gapo ni, diberitahu kepada Rasulullah gapo-gapo barulah Rasulullah makan. Istilah gimana Rasulullah tak diberitahu makanan tersebut, Rasulullah tak akan makan. Jadi maknanya sunat kita bertanya kepada tuan rumah makanan yang kita tak kenal, kan? Rasa selama ini rasanya kita tak tahu rupa-rupanya sunnah, kan? Betul kan? Okey, boleh. Yang ketiga, al-mubadaratu ila al-akli ila qaddima ilayhi at-ta'amu min mudhifihi. Apa dia dipanggil apa? Al-mubadarah maknanya segera makan apabila makanan telah dihidang. Kan kita pergi jalan rumah orang, biasa tuan rumah yang faham, sampai je rumah kita di rumah tersebut, dia jamu, dia angkat makanan, kan? Kata dia akan puduk diri, kan? Disunatkan kita makan dengan segera. Jangan tunggu sampai sejam 2 jam baru nak makan puduk durian. Tak boleh, makruh lah, kan? Maknanya disunatkan tetamu datang rumah kita angkat makanan dengan segera, dan disunatkan kepada tetamu makan makanan tersebut dengan kadar yang segera. Faham tak? Fa inna min karamati ad-dhaifi ta'jil at-taqdim lah. Dengan kita menghulurkan, dipanggil apa, mengangkat makanan tadi dengan secepat mungkin, itu dipanggil memuliakan tetamu, kan? Tetamu datang rumah kita, ada kadang-kadang orang datang rumah kita ni tak cara pun makanan, nak balik barulah hidang, kan? Sebenarnya Islam suruhnya adalah sampai tu 2-3 minit, 5 minit terus angkat makanan, okay? Wa min karamati sahibil manzilil mubadaratu ila qabuli ta'amihi wal aklu minhu. Dan memuliakan tuan rumah dengan kita mencamah makanan tadi dengan kadar segera. Maknanya kita makanan tadi yang dihidangkan, kita makan dengan kadar yang segera. Jadi maknanya itu dipanggil sunnah. Okey. Yang ketiga, yang keempat, at-tasmiyatu qabla al-akli. Kita membaca bismillah sebelum makan. Yustahabbu tasmiyatu qabla al-akli wal muradu bitasmiyah 'ala at-ta'am qaulu bismillah. Disunatkan kita membaca bismillah sebelum kita makan. Dimaksudkan adalah dengan membaca bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim. Fi ibtida'il kalam, pada permulaan nak makan tu. An Ummi Kalsum an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza akala ahadukum falyazkur ismallahi ta'ala. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sekiranya salah seorang di kalangan kamu nak makan, maka bacalah bismillah. Bacalah bismillah. Okey, kalau kita terlupa membaca bismillah, apa kita kena baca? Fa in nasiya an yazkura ismallahi ta'ala fi awwalihi, sekiranya kita ni terlupa nak baca bismillah pada permulaan nak makan tadi, falyaqul bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, maka bacalah bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, dengan nama Allah mula dan akhir. Maknanya kita disunatkan juga membaca bismillahi awwaluhu wa akhiruhu sekiranya kita terlupa membaca bismillah pada permulaan. Okay, ada soalan nak tanya ke? Kalau ada soalan boleh tanya lalu, kan? Memang sebelum makan kena baca doa dulu. Betul lah. Bismillah. Bismillah disunatkan membacanya. Baca doa dan baca bismillah lah sekali lah, kan? Okey, betul tak? Okey. Okey, boleh. Yang kelima, yang kedua, adabul akli asna at-ta'am. Maknanya adab makan semasa kita mencamah makanan. Semasa kita mencamah makan, semasa kita makan tu apa adab dia? Yang pertama dia kata al-aklu bil yamin, makan dengan tangan kanan.
kecuali kalau tangan kita ni patah, ikat, pada masa tu memang tak boleh dah kan. Bolehlah makan tangan kiri. Tapi kalau sekiranya keadaan yang biasa, maka disunatkan kita makan dengan tangan kanan. Yustahabbu 'alal muslim an ya'kula bi yaminihi wa la ya'kula bi shimalihi. Disunatkan kepada orang Islam makan dengan tangan kanan dan jangan makan dengan tangan kiri. Fa an ibni Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ya'kulanna ahadun minkum bi shimalihi wa la yashrabanna biha. Janganlah salah seorang di kalangan kamu makan dengan tangan kiri dan minum dengan tangan kiri. Jangan. Fa inna asyaitana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu biha. Sesungguhnya syaitan makan dengan tangan kiri dan minum dengan tangan kiri. Jadi kita jangan minum dengan tangan kiri dan jangan makan dengan tangan kiri. Okey. Yang kedua, al-aklu mimma yadih. Makan benda yang paling hampir. Katakanlah kita pergi satu hidangan dalam talam, kan? Dalam talam tu ada pelbagai jenis makanan. Ada gula kambing, ada ayam golek, ada ikan kering, ada budu, ada sambal, ada apa lagi? Ada macam-macam. Hok dekat kitanya sayur dengan budu. Hok duduk jauhnya ayam goreng. Hok duduk di tengah-tengahnya adalah tom yum. Kalau kita junga, tahu junga kan? Kalau kita junga dulu makanan yang jauh, itu dipanggil tidak beradab. Ambil dulu sekadar yang ada di hadapan kita, kan? Ambil dulu. Kemudian kalau kita pergi ke jamuan hotel, kan dia satu meja yang dia boleh pusing, kan? Kan? Jadi semasa kita duduk tu, ambil makanan yang paling hampir dengan kita, barulah kita pusing. Jangan mula-mula tu pilih hok mana jauh, kan? Tak bagus. Dia kata al-aklu mimma yali, maknanya makan hok mana paling dekat dahulu, kan? Yusannu an ya'kula al-insanu mimma yalihi fi at-ta'ami mubasharatan. Disunatkan kepada orang nak makan tu, kan, seseorang tu dia ambil makanan yang paling hampir dengan dia. Wala tamtaddu yadahu ila ma yalil akharin. Jangan dia junga. Tamtaddu ni junga dalam bahasa Kelantan, kan? Junga hok ada dekat dengan orang lain. Nak boleh, tapi selepas tu lah, maknanya kita minta kawan kita order ke apa ni, kita pusing ke. Jangan mula-mula junga hok jauh, tak boleh. Wala ila wasatit ta'am, hok yang jauh pun tak boleh lagi. Hok yang tengah pun tak apa galak lagi. Ambil yang dekat. Liqaulihi alaihi salatu wassalam li Amr bin Abi Salamah, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada seorang budak bernama Amr bin Abi Salamah, ya gulam, wahai budak, samillah, bacalah bismillah, wa kul bi yaminik, makan dengan tangan kanan, wa kul mimma yalik, dan makanlah makanan yang paling hampir dengan kamu. Jadi mana kita ajar anak-anak kita, walaupun ayam godek duduk jauh, yang dekat dengan dia adalah sayur, ambil sayur dahulu, kemudian baru dah boleh ambil benda lain. Okey, boleh? Itu di antara adab. Yang ketiga, waslu al-yadi ba'da ta'am. Kita basuh tangan selepas makan. Selepas makan tu disunatkan kita basuh tangan, dapat pahala. Kalau kita tak belajar, tak ada dalam hati kita benda macam ni, kita basuh tangan, boleh pahala tak? Tak, sebab dia tak tahu. Tapi kita tahu, kan, kita tahu, kita niat, kan, ikut sunnah, kan, kita basuh tangan, itu adalah amalan soleh. Okey. Tahsulu as-sunnatu bi mujarradil wasli bil ma'. Dia kata kita mendapat pahala sunnah. Sunnah tu sunnah lah, sunnah lain, kan, dengan semata-mata kita membasuh dengan air, kan. Qala Ibnu Raslan, berkatalah Ibnu Raslan, wal aula waslul yadi bis sabun aw ma fi ma'nahuma. Dia berkata, Ibnu Raslan, dia kata yang lebih utama adalah membasuh tangan dengan sabun, ya, itu lebih baik. Kalau tidak ada sabun, cukup memadai dengan air, itu dah cukup dipanggil mendapat pahala sunnah, kan. Yang keempat, al-madmadah ba'da ta'am. Selepas kita makan disunatkan kita berkomu, gosok gigi, sugi,
kan kita berkoma tu dapat pahala. Al-madmadah ba'da al-faraghi min at-ta'am mustahabbatun. Kita berkoma selepas kita makan itu adalah sunat, dapat pahala. Yang kelima, ad-du'a lil mudhif. Kita berdoa untuk tuan rumah, kan? Kita kerja dalam orang selama ni, nak balik kita pun minta izin tuan rumah, kan? Betul dah tu. Kita pun salam, kan? Betul dah tu, kan? Cuma doa baca tak untuk tuan rumah. Kalau kita boleh bahasa Arab, maka kita baca doa bahasa Arab. Kalau kita tak boleh dalam bahasa Arab, kita baca dalam bahasa Melayu. Yang penting doa untuk tuan rumah. Faqad rawa Anasun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jaa ila Sa'd bin Ubadah faja'a bi khubzin wa zaitin fa'akala. Anas meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertandang mana pergi rumah Sa'ad bin Ubadah, lalu dihidangkan kepada Nabi seketul roti, seketul ke sebungkus, seketul roti, kan, dan minyak zaitun. Orang Arab ni suka makan dengan buah zaitun, minyak zaitun dan sebagainya. Fa'akala, maka Nabi pun makan. Summa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian selepas makan Nabi berkata, aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikumul malaikah. Itu doa dia. Aftara indakum as-saimun, orang berpuasa buka makanan di sisi kamu. Wa akala ta'amakumul abrar, orang yang baik-baik makan makanan kamu. Wa sallat alaikumul malaikah, dan malaikat mendoakan kebaikan untuk kamu. Jadi kalau sekiranya kita tak erti bahasa Arab, kita doa sahaja, semoga anda diberkati, kan? Itu bagi doa untuk tuan rumah. Okey, boleh. Yang berikutnya, aklu al-luqmah as-saqitah. Makanan yang kita makan tadi, kita makan nasi, tiba-tiba jatuh dah 2-3 butir, kan? Kita kena ambil makanan nasi yang jatuh tadi yang daripada pinggir tu, makan. Jangan buang, jangan biarkan. Makanan yang dekat di tangan kita kena jilat. Makanan yang jatuh daripada pinggir tadi kita kena ambil. Kalau kotor basuh, kalau tak kotor makan. Okey. Iza waqa'at al-luqmah falyumit al-akil anha al-aza wal ya'kulha wa la yad'ha lisyaitan. Sekiranya ada makanan yang tertumpah, terjatuh, terkeluar daripada pinggan, maka dia kena ambil, maka dia kena makan. Jangan biarkan kepada menjadi hidangan syaitan. Kalau kita tak ambil makanan tadi, syaitan yang akan makan. Li'annahu la yadri mawdi'al barakati fi ta'amihi, kerana dia kata kita tak tahu makanan manakah makanan yang paling diberkati. Wa qad yakunu fi hadhihi al-luqmah as-saqitah. Dia kata mungkin keberkatan tadi berada pada makanan yang jatuh tadi. Kan, maka kita kena makan, kena ambil. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, kalau kita bawa anak ke tempat kenduri, saya biasa buat kenduri, kan, perhati tak, dalam tong sampah penuh dengan nasi, banyak nasi dan daging yang tak habis. Sebab apa? Sebab si ayah ni dia bubuh nasi kepada anak banyak, dia ambil lauk daging tu banyak, anak makan tak habis, akhir sekali dia cubuh dalam tong sampah. Amat menyedihkan. Sebab tu kalau kita ni belajar agama, membazir itu haram, maka kita ambil sekadar untuk anak kita, ambillah daging daripada daging gula tadi sekadar untuk yang diperlukan sahaja, kan? Jangan sekali-kali kita biarkan membazir. Kadang-kadang orang tua pun macam itu juga. Masa nak ambil nasi, ambil banyak. Lepas tu dalam perut kita ni, kan, perasan tak, masa kita muda, maka sepinggan setengah rasanya boleh lagi, kan? Lon ni tak, betul tak? Saya lah, kata saya, apa kalau makan nasi lon ni, kan, makan sikit tu dah kenyang, kan? Sebab apa? Sebab kita dah semakin tua, kan? Jadi makna di sini bahawa tak boleh membazir. Ambil sekadar yang kita nak, jangan ambil mengikut hawa nafsu. Tambah sekali tak habis kita buang, jangan. Fatarkuha yufawwitu 'ala al-mar'i barakat at-ta'am. Jadi kalau kita biarkan makanan yang jatuh tadi, kita tak ambil, kita tak makan, maka hilang keberkatan. Tak ada keberkatan pada makanan.
Salisan adabul akli ba'dal faraghi minhu. Yang ketiga adalah adab selepas makan. Tadi sebelum makan, semasa makan dan selepas makan. Sebab itulah Islam ni agama yang indah. Dia ajar kita daripada sekecil-kecil perkara kepada sebesar-besar perkara. Sebab itulah orang yang ikut Islam, kehidupan dia adalah aman damai. Orang tak ikut Islam, kehidupan dia adalah memang memang celaru, kan? Yusannu an yaqula al-akilu ma warada min hamdillahi wa du'a ba'da tamamil akli. Disunatkan orang yang makan tadi selepas daripada selesai makan membaca doa, memuji Allah dan membaca doa, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Segala puji bagi Allah yang telah memberi kami makan, yang telah memberi kami minum, dan telah menjadikan kami orang-orang yang beriman. Jadi mana kita kena baca doa selepas makan. Rabi'an adabun amatun fil akl. Adab-adab lain yang berkaitan dengan makan juga. Yang pertama, adamu zammit ta'am, tidak mencela, tidak mencaci makanan. Macam saya ni tak suka budu. Orang besuk tapi tak suka budu, kan? Kalau kita tak suka pada sesuatu makanan, jangan mencaci, jangan mencela, jangan, kan? Sebab apa dia kata? Rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, Nabi sallallahu Abu Hurairah berkata, ma'aban Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah mencaci makanan. Katakanlah kita ni tak suka makan apa ya, peta jering, kan? Tak suka, kan? Jangan cerca, jangan maki, kan? Jangan cela. Ini istahahu akalah. Kalau Nabi rasa selera nak makan makanan tersebut, Nabi makan. Wa in kariyahu tarakah. Kalau Nabi tak nak makan, Nabi tinggal, Nabi biarkan. Maksudnya Nabi tak pernah mencela makanan. Jangan sekali-kali kalau makanan kita tak suka tu kita cela, kita hamun dan kita maki. Tak boleh, kan? Biarkan aja, kan? Itu di antara adab makan. Yang kedua, min adabil akli al-i'tidal fi at-ta'am wa adamu mil'il batni. Di antara adab makan juga adalah makan dalam kadar yang sederhana, dan jangan sekali-kali memenuhi perut dengan makanan yang banyak. Kita tengok Dr. Mahathir, kan? Bagus. Dari sudut ni memang dia bagus lah. Kalau dari sudut agama memang tak bagus dia tu. Tapi dari sudut kesihatan boleh kita puji dia lah. Dia berhenti makan sebelum kenyang. Berhenti makan sebelum kenyang. Dia bezakan so'ah dengan se'eh. Saya pun tak ingat so'ah gana, se'eh gana. Jadi yang penting makan tu jangan sampai so'ah, kan? Okey. Jadi dia kata di sini, wa aktsaru ma yasugu fi zalika an yaj'ala al-muslimu batnahu aslasan. Dia kata kita kena jadikan perut kita ni 3 bahagian. Sulusan lit-ta'am, wa sulusan lisyarab, wa sulusan lin-nafas. 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, 1/3 untuk pernafasan. Jadi kalau kita gomong makanan awal-awal banyak, mana bahagian untuk minuman, mana bahagian untuk pernafasan. Jadi disunatkan kita makan sekadar yang sederhana sahaja, tak terlalu banyak sangat. Jadi maknanya 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 untuk pernafasan. Itu yang terbaik. Muslimin dan muslimat sekalian, wa min al-a'mal as-salihah ta'allum adab asy-syurb. Di antara amalan soleh juga adalah kita belajar adab minum. Tadi adab makan, ni adab minum. Yang pertama dia kata at-tasmiyatu fi awwalihi walhamdu fi akhirih. Membaca bismillah pada awal dan membaca alhamdulillah selepas minum. Sebelum kita minum kita baca bismillah, dan selepas minum kita membaca alhamdulillah. Itu adab yang pertama. Yang kedua, yustahabbu syurbu fi halatil qu'ud fa huwa afdalu sihhiyan wa akmalu adaban. Disunatkan kita minum sambil duduk. Bermakna kalau kita minum sambil berdiri tak bagus, kan? Walau bagaimanapun
tidaklah sampai ke tahap haram. Tak haram, dia hanya makruh. Cuma kita disunatkan minum sambil duduk kan. An Anas radhiyallahu anhu qala, daripada Anas radhiyallahu anhu katanya, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yashraba ar-rajulu qa'iman. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang, dengan makna mencegah oleh lelaki yang minum sambil berdiri kan. Qalu, mereka bertanya, fal aklu, kalau makan macam mana? Makan sambil berdiri. Qal, Nabi jawab, zalika asyar, itu lebih teruk, lebih buruk, lebih tak bagus. Walau bagaimanapun, kalau kita minum sambil berdiri, taklah sampai kepada haram. Tak haram, cuma tak sunat. Sunat duduk kan, kita duduk kan, kita minum kan. Okay. Tapi kalau tuan-tuan sekalian pergi ke negara Arab, biasa orang Arab minum sambil berdiri, tak kisahlah. Tapi yang penting kita tahu bahawa sunat duduk. Okey. Di antaranya juga adalah tanawulul ka'si bil yadil yumna wasyurbu biha. Kita minum dengan tangan kanan, kita pegang tangan kanan cawan tadi, dan kita minum dengan tangan kanan. Macam mana kalau tangan kita ni ada makanan, maksudnya kita makan, tiba-tiba tak basuh lagi, kita nak minum macam mana? Okey. Biasanya orang buat boleh pegang tangan kiri, tapi dia kena tapu dengan tangan kanan kan, paling-paling tidak lah kan. Jadi semula-mulanya kita basuh dulu tangan kanan kita dan kita minum dengan tangan kanan. An Hafsata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaj'alu yamnahu li ta'amihi wa syarabahu li ta'amihi wa syarabihi wa yaj'alu yasarahu lima siwa zalika. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan tangan kanan untuk makan dan minum, dan Nabi menjadikan tangan kiri untuk selain daripadanya. Maknanya nak makan nak minum kena dengan tangan kanan. Yang ketiga, asyurbu ala salasi dafa'at, makan pula dah, minum dengan 3 teguk. Tak boleh ambil satu cawan tu gok sampai habis senafas, tak boleh, makruh kan. Disunatkan kita minum, kita lepas, kita minum, kita berhenti, kita minum, kita berhenti. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tashrabu kashurbil ba'ir. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu minum sebagaimana minumnya unta. Kan unta kan, dia minum, kalau kita di sini lembu kan, kita bagi minum air kan, dia minum segok kan. Tak boleh, dia kena minum senafas, berhenti, minum pula, berhenti, minum pula, berhenti. Walakin isyrabu masna wasulas, tapi minumlah kamu 2 kali ataupun 3 kali. Yang cantik sangat Islam kan. Jadi maknanya itulah dikatakan sebagai, okey, yang akhir sekali saya satu lagi, dilarang kita bernafas dan siup minuman. Kadang-kadang minuman ni panas, kita pun siup kan. Sebab kita ni sedup udara bersih, kita keluarkan udara kotor. Jadi kalau kita siup ke air, bermakna kita menghembuskan benda yang kotor. Itulah. Dan akhir sekali insyaAllah pada minggu depan kita akan sambung apakah adab membaca Al-Quran kan. Al-Quran kita baca tu apa adab dia. Jadi kalau kita tahu, tak sama dengan kita tak tahu kan. Cerita malam ini kan, banyak perkara baru yang kita dapat kan? Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna mimma nusina wa 'allimna mimma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.